Pertama, butiran 03010100 Lembaga Getah Malaysia, peruntukan sebanyak 74.49 juta. Industri getah di Malaysia kebanyakannya melibatkan penanam kecil dan mereka terdedah kepada turun naik harga getah di pasaran dunia. Jadi soalan saya kepada Menteri, apakah daripada 74.49 juta ini boleh atau telah pun diperuntukkan satu bentuk tabung yang boleh melindungi ataupun memberi bantuan dalam keadaan-keadaan tertentu apabila harga getah ini jatuh mendadak, kerana ia telah berlaku di dalam beberapa tahun yang lepas. Semasa sektor kelapa sawit dapat melindungi diri mereka dan juga industri mereka kerana ia satu industri yang jauh lebih besar, keadaan itu tidak berlaku dengan penanam-penanam getah yang lebih kecil. Jadi wajar kalau sebahagian daripada peruntukan mengurus yang diberikan kepada lembaga getah ataupun kepada kementerian sendiri perlulah difikirkan untuk diperuntukkan bagi tujuan-tujuan melindungi penanam-penanam getah kecil ini. Seterusnya, saya merujuk kepada butiran 090200 belanja mengurus bagi NKEA sawit yang diperuntukkan sebanyak 20 juta. Saya mohon Menteri supaya memberikan butiran yang jelas, kerana apabila kita lihat kepada belanja pembangunan, butiran 11001, 11001, 11200, 11300 dan 94000 melibatkan Lembaga Getah Malaysia, Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia MTIB, Lembaga Lada Malaysia dan paling akhir NKEA. Jumlah anggaran harga projek pembangunan yang melibatkan perbelanjaan dari tahun 2011 sampai 2014 adalah sebanyak 4.785 bilion. Jadi, sebanyak 2.894 bilion telah pun diperuntukkan dalam belanja pembangunan bagi NKEA di bawah kementerian ini. Jadi, kita perlu tahu dengan lebih jelas apakah 20 juta yang diperuntukkan bagi belanja mengurus one-off NKEA sawit tadi. Akhir sekali, Datuk Pengerusi, saya ingin kembali kepada belanja pembangunan yang begitu besar. Sebanyak 4.785 bilion diperuntukkan bagi tempoh 3 tahun yang melibatkan agensi-agensi yang saya sebut tadi dan termasuklah yang terbesar sekali kepada projek NKEA. Perbelanjaan sebenar bagi tahun 2011 dan 2012, 719 juta telah dibelanjakan. Anggaran yang akan dibelanja dan telah dibelanjakan bagi tahun ini ialah sebanyak 1 bilion. Dan bagi tahun 2014, dianggarkan sebanyak 519 juta terus diperuntukkan bagi projek-projek pembangunan ini. Kalau mengikut kepada tugasan dan juga bidang fokus agensi-agensi ini, mereka menumpukan kepada sama ada R&D, sama ada teknologi ataupun sama ada mendapatkan pasaran baru. Jadi saya minta Menteri supaya memberi penjelasan terutamanya bagi butiran 94000, apakah sebenarnya jenis projek ataupun kajian ataupun perusahaan yang melibatkan peruntukan sebanyak 4.785 bilion bagi 3 tahun daripada 2011 hingga 2014 itu. Saya mohon Menteri juga menyatakan berapakah daripada nilai yang sebesar itu jumlah nilai komersial daripada R&D yang telah berjaya disumbangkan kepada industri getah, industri sawit, industri kayu dan industri lada. Dan daripada peruntukan sebanyak 4.785 bilion bagi projek-projek pembangunan di bawah kementerian ini, minta Menteri huraikan, kalau tidak dengan terperinci, paling kurang secara kasar, siapakah sebenar penerimanya, dan kalau ada perunding-perunding bebas, berapa banyak yang telah dibayar kepada perunding-perunding bebas, kerana
jumlah 4.785 untuk projek-projek pembangunan yang melibatkan lembaga-lembaga dan agensi ini adalah satu jumlah yang begitu besar jika kita bandingkan dengan alasan yang diberikan oleh kerajaan untuk memotong subsidi. Jumlah ini adalah lebih besar daripada subsidi gula yang telah dipotong. Jadi wajarlah menteri menjelaskan apa projeknya, jenis kajiannya, pasaran baru mana yang telah dibuka dan apakah nilai-nilai komersial daripada semua peruntukan yang bernilai 4.785 bilion daripada projek-projek pembangunan ini. Terima kasih Datuk Pengusaha. Ya, sila lepas. Terima kasih kepada